Walal muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi daraini amin. Riwayat tentang hinanya dunia dan orang-orang yang tertipu olehnya oleh dunia. Tuan-tuan muslimin, muslimat, sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Alhamdulillah pertama dan selama-lamanya kita panjatkan puji syukur pada Allah. Izin, taufik, hidayah Allah Ta'ala jua pada malam ini. Kita sambung lagi bacaan kitab Risalatul Muzakarah Mal Ikhwanil Muhibbin Min Ahlil Khairi Wa Din. Diterjemah dengan tajuk Bekal Menuju Akhirat oleh Al-Alamah Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah al al Alawi Al-Haddad Al-Hadrami Rahimahullah al Ta'ala Kita dah berada sebenarnya kalau ikut kitab Arab Yang ni ni sudah berada di khatimah Dah berada di penutup kepada kitab Risalatul Muzakarah Cuma kitab yang saya pegang ni dia tak tulis sebagai khatimah Mungkin cetakan lain ada tulis. Khatimah. Tak ada juga. Ha, tapi kalau kita Arab, memang ditulis Khatimah. Ha, ini adalah penutup kepada kitab Risalatul Muzakarah. Jadi dalam Khatimah ni, dalam penutup ataupun pengakhiran kepada satu Risalah. Risalah Muzakarah. Maka dimuatkan oleh Al Habib Abdullah Alawi Al Haddad banyak daripada ayat-ayat Al Quran. Begitu juga banyak daripada ayat, daripada hadis-hadis Nabi dan begitu juga dimuatkan banyak daripada asar ataupun perkataan-perkataan yang datangnya daripada para sahabat daripada para awliya, orang-orang yang mukarrabin, orang-orang yang uh, saleh. Uh, antara tujuannya ialah kenapa Al-Habib Abdullah Al-Haddad memuatkan ayat-ayat Quran, memuatkan hadis-hadis Nabi, memuatkan perkataan-perkataan yang disebut oleh para ulama sedangkan beliau juga adalah salah seorang daripada alim kabir di alam apa alam agama Islam nilah. lah uh, kerana bagi beliau apa yang beliau sebutkan sepanjang perbicaraan tentang kitab ini semuanya adalah bersandar kepada Quran, hadis dan juga perkataan-perkataan yang datangnya daripada para sahabat. Jadi tidaklah apa yang disebutkan itu menjadi hujah atas dirinya sahaja. Kalau dia tak mendatangkan ayat Quran, tak datangkan hadis, tak datangkan qaul para ulama, maka orang boleh kata ini perkataan yang disebut oleh Habib Abdullah Alawi Al-Haddad. Mana sandaran Quran, mana sandaran hadis. Jadi untuk mengelak ataupun menyelamatkan diri dia daripada dihujah oleh Uh, orang yang membaca kitab ini Maka didatangkan uh, Ayat-ayat Al-Quran Kalau kita tengok banyak ayat Quran dalam penutup ni Begitu juga dengan hadis Nabi Terutama yang berkaitan dengan dunia lah uh, Ujung ni dibercakap tentang dunia je Tentang uh, Hinanya dunia Dan mulianya orang yang bersifat dengan sifat zahid Ataupun kita panggil dengan sifat zuhud Baik jadi khatimah ni dia kata terdiri daripada ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan athar athar ni aqwalus sahabah atau aqwalut tabi'in cuma dia tak termasuk daripada uh, sabdaan nabi tu athar tentang ungkapan-ungkapan hikmah dari para wali dari para wali Allah yang menunjukkan betapa hinanya dunia ini dunia yang mana yang kita dah bahaskan dululah dunia yang tak memberi manfaat kepada kita selepas daripada mati dunia yang itulah hina kalau ada di kita orang yang menuntut ilmu maknanya kena cepat-cepat buanglah dunia tersebut biar dunia yang ada di kita orang yang mengaji orang yang tahu ni dunia yang memberi manfaat kepada kita selepas daripada mati sebagaimana yang nabi sebut dunia ni boleh juga jadi mazraatul akhirah dia adalah tempat kita bercucuk tanam Hasilnya selepas daripada kita mati, kita akan tengok hasil tanaman kita di dunia ni. Solatnya, zakatnya, sedekahnya, pesanan baiknya, dakwahnya, ajak orangnya, senyumnya, buat apa, didi anaknya. Macam-macam lagi lah kebaikan-kebaikan yang kita boleh buat di dalam dunia ni. Yang penting biar semua yang kita buat tu jadi akhirat. Baik dan betapa cepat kehancurannya kehancurannya dunia serta kebodohan orang yang tertipu dan bersandar kepadanya kepada dunia dan riwayat tentang sikap zuhud nanti dia akan cerita juga tentang zuhud zuhud maknanya tidak ada kecintaan kepada dunia Sikap zuhud terhadap dunia bagi orang yang memandangnya sedang ia memiliki hati atau yang menggunakan pendengarannya sedang ia menyaksikan. Satu di petik ayat Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dan firmannya adalah sebenar-benar perkataan. Baik. Satu ayat daripada surah Yunus ayat 24, Allah ta'ala sebut tentang dunia. Innama mathalul hayati dunya. كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فَجَعَلْنَاهَا حَصِيدًا كَأَنْ لَمْ bil بِالْأَمْسِ كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ satu Allah Ta'ala sebut innama mathalul hayati dunya. Allah Ta'ala buat perumpamaan. Allah nak Ta'ala nak cerita tentang dunia. Tapi boleh jadi dunia ni majhul pada kita. Boleh jadi kita tak kenal dunia. Sebab terlalu sinonim dengan kita. Hidup kita daripada celek mata, itulah dunia. Daripada keluar, daripada rahim ibu kita, kita celek mata, kita menangis, itu ha, maknanya permulaan hidup dunia kita. Daripada alam rahim, kita keluar ke alam dunia. Setiap alam yang kita tempuh di depan, alam itu adalah alam yang lebih besar daripada alam sebelum. Kita duduk di alam rahim sempit. Bila keluar ke alam dunia, luas. Kita akan menuju ke satu lagi alam, alam akhirat jauh lebih luas. Jadi, bermula daripada keluar kita daripada apa daripada rahim mak kita, maka disitulah bermulanya dunia. Jadi dunia ni ibarat sebati dengan kita. Orang-orang yang ada di sekeliling kita sebahagian daripada dunia. Apa-apa sahaja yang ada di sekeliling kita sebahagian daripada dunia. Jadi boleh jadi manusia ni tak kenal dunia. Maka dunia ni majhul. sebab tu Allah Ta'ala nak suruh kita maklum dia datangkan perumpamaan bila benda kita tak kena, maka kena buat perumpamaan. Kena tak Zahid? Eh, tak kena. Dia macam rupa Perdana Menteri ke-10. Ha, contoh. Ha, bila sebut tasbih itu, PM10 maklum. Zahid majhul. Ha, itu tujuan tasbih. Nak suruh orang yang kita kita beritahu tu tahu. Maka kita cari orang kawasan ni yang muka dia serupa dengan PM10. Contoh ni tuan-tuan eh jangan marah. Ha. Maka kita pun tengok oh ada orang ni duduk sekian-sekian tempat dia. Ha rumah dia di situ di sini kita boleh bagi tahu ah. Ha, tu asal guna tashbih gitu. Jadi Allah Taala bila dia buat perumpamaan dunia ni maknanya dunia ni majhul pada kita. Kita tak kenal dunia. Sebab tu asyik dengan dunia. Ha, ada orang tuan-tuan tidak lah. Ha, jangan khayal pula sebut kita. Ha, takut berasa betul-betul tak ada dunia. Tak. Sebut saja ya. Nak naik semangat sikit. Kalau hentam tak hari pun tak. Ha, baik. Kita sama je dengan orang luar. Cuma dia mengaji. Kita mengaji. Dia tak mengaji. Tu ya beza dia. Ha, yang tak mengaji, tak mengaji. Tapi kita harap dia tak mengaji sini, dia mengaji tempat lain. Ah ha, tu husnul dhan lah. Dia tak mari mengaji sini, tak apa. Dia pergi mengaji di masjid. Mana-mana tempat orang mengajar. Sekarang ni, orang tak mengajar di masjid, di surah. Boleh jadi dia ajak pergi mengajar di rumah dia. Macam-macam cara orang boleh belajar online sekarang ni. Lebih-lebih lagi. Ha, lagi mudah orang nak belajar. Cuma, nak sebutnya ialah, dunia ni, siapa-siapa pun boleh terkait. Jadi, Allah Ta'ala dia buat perumpamaan dunia ni dalam ayat ni dengan beberapa perkara. Ha, kata Allah, Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama. Perumpamaan dunia ni kata Allah Ta'ala kalau kamu nak tahu. Ha, kalau kamu nak tahulah, nak kenal. Supo dengan air yang kami turunkannya daripada langit. Ha, air hujan, air hujan. Ha, supo dengan air yang kami turunkan, yakni air hujan yang kami turunkan daripada langit. Ha, apa kita biasa dah tengok air hujan. Ha, bila tengok air hujan ni, ha, ayat ni, Allah Ta'ala buat perumpamaan dunia ni. Dengan air hujan ni, ha, tengok depan nanti Allah Ta'ala perincikan lagi. Kama in anzalnahu minas sama kemudian Allah Taala kata fahtalata bihi nabatul ar. Lalu air hujan tadi bila dia turun dia akan penuh atas tanah dulu. Ha, kita tengok dia takut apa lagi kalau hujan lebat tanah pun tak serap apa tak serap dengan cepat maknanya dia akan bertakunglah atas tu. Tapi lama tak air tu akan duduk atas tepat apa atas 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 tanah tu. Tak lama kecuali banjir temenung. Ha tu perlu kepada enjin GPS ah. Ha. Ha, jawatan parit dan saliran yang tu. Ha, baik. Ni kita cerita yang biasa-biasa ni bukan cerita banjir ni. Ayat banjir lain pula dalam Quran. Ni ayat cerita tentang hujan je. Bila air tu turun jatuh atas bumi, atas tanah, maka air tu tak lama duduk atas tanah tu dia akan diserap masuk dalam tanah kemudian faxtalah tabihi nabatul ar maka dia bercampur air hujan tadi dengan tumbuh-tumbuhan yang ada dalam tanah. Ha, ada tumbuhan atas tanah tu walaupun kita tak tanam apa-apa rupa ha, macam-macam lagilah. lah. Ha, apa tanaman-tanaman yang memang sedia ada di atas tanah tu. Baik. Satu Allah taala guna perkataan faxtalah Allah Taala bercakap ni bahasa Allah Taala bercakap ni dia guna perkataan ikhtalata dia tak guna kalimah imtazaja quran bahasa Arab ni dia banyak kalimah dia kaya dengan wakil, bahasa Arab ni walaupun kita orang Melayu akan terjemah ikhtalata sama dengan imtazaja ha, dia bercapuk ikhtalata ni pun bercapuk imtazaja pun capu. Tapi Allah Ta'ala tak guna sini Fakhtalata Tapi dia guna apa? Allah Ta'ala tak guna Fakhtalata Tapi dia guna Fakhtalata Apa beza? Baik, ni orang Arab cerita ni Beza dia Ikhtalata ni Fakhtalata ni Dua benda ataupun lebih Bila bercampur Kita boleh asing balik dia ha, Itu ha, ikhtalata tapi kalau Allah Ta'ala guna imtazajah, dia bercampur, dua lebih ke atas, tak boleh nak asing dah. Ha, contoh. Ikhtalata ni serupa dengan bahan yang dibawa oleh piramli untuk cari perempuan. Ha, tu ikhtalata. Dalam cerita, musang berjanggu. Tengok tak? Tak tengok? Ha, tengok, mentega terbang sekarang ni. Ah, cerita hangat, mentega terbang. Ah, cerita hina agama Islam. Ah, tuan-tuan kena bersama dengan lawyer Zabidi. Ah, sokong dia. Baik. Mana tadi? Ah, dia bubuh dalam karung dia tu, dia bubuh belaka. Dia bubuh apa? Dia bubuh garam, garam buku lah kok. Garam apa orang KL panggil? Garam kasar. Ah, orang Kelantan ni panggil garam buku lah. Ah, orang Ganu panggil garam buku. Ha, kita kalau sebut garam buku, buku. Ha, pula lain pula. Ha, garam kasar. Kalau garam halu tu, payah dah nak asing. Ha, tak lah perempuan dalam dunia ni nak asing garam ke apa? Garam halu tu. Garam kasar, lepas tu dia bubuh apa lagi? Lada boleh jadi, dia bubuh apa lagi? Benda-benda yang kasar lah. Maknanya, bila ditampi-tampi, boleh asing. Itu ha, dipanggil ikhtalata. Sebab tu laki perempuan, dipanggil panggil ikhtilata. Ha, berlaku ikhtilak. Tak boleh berlaku ikhtilak. Ikhtilak ni apa? Percampuran lelaki dan perempuan. Ha, percampuran tu boleh asing tak? Boleh. ah, ha, gitu. Boleh asing. Tapi kalau dia guna imtazaja, maknanya dia supo air panah bubuh gula. Air panah bubuh sirak. Macam mana nak asing sirak dengan air tu? Tak boleh Tak boleh tak. Gula bila dia larut dalam air tu, dia ambil ruang-ruang udara yang ada dalam air tu. So tak ada lah, hilang gula tu duduk mana? Duduk dalam ruang udara air tu. Ha, tu dia panggil imtazaja. Ha tengok Allah Taala nak cerita tentang dunia ni. Maknanya dunia ni boleh tak pisah dengan kita dalam hati kita. Boleh. Habis tu kenapa dunia ni sebati yang kita seolah-olah tak boleh pisah ni? Sebab tak kenal dunia mana yang boleh kita ambil, yang biar sebati dengan kita, dunia mana yang boleh kita pisah dengan dia. Ha, sebab tu kena lalu ku ilmu, nak kenal dunia ni. Sebab dunia ni mal'unah, Nabi sebut dalam hadis depan nanti ada satu hadis Nabi sebut. Ad-dunya mal'unah tu, Nabi kata. Dunia ni benda yang dilaknat. Makhluk Allah Ta'ala yang dilaknat. Dilaknat oleh pencipta dia sendiri iaitu Allah Taala. Allah Taala buat dunia dan dilaknat dunia ni. Laknat ni makna jauh daripada rahmat Allah Taala lah tu maksud laknat. Laknat-laknat ni atrud mir rahmatillah. Jauh daripada kasih sayang Allah Taala. Tiba-tiba yang dimarah, yang dijauh daripada rahmat Allah, duk sekaki dengan kita. Ha gitu. Supo contoh mudah gini lah ada member-member kita member ni ni A ni kaki sak rokok yang B, C, D ni ramai lagi yang kaki apa kaki baik kaki study kaki apa kaki duduk library kaki buat omok kita duduk kawan dengan A yang kaki sak rokok ni ayah kita pesan dah jangan duduk kawan dengan, dengan si A ni Aku takut nanti mu akan isap rokok serupa dengan dia. Contoh ya eh, tuan-tuan. Eh? Kita duduk berkawan juga ah dengan orang yang ayah kita pesan dah. Kita, ayah kita marah dah. Jangan berkawan dengan si A. Ha, jadi dengan kita-kita kena. ah dengan kita-kita kena marah. ah dengan kita-kita. Kalau kena apa kena kena maki tak lah, jawab dia dengan kita-kita kena. Padahal kita tak isap lagi rokok. Oh, baru berkawan dengan dia. Eh? Aa, gitu ibarat dia. Boleh tak kita pisah dengan dia? Boleh. Nak boleh. Tak nak tak boleh. Eh? Ha, serupa. Ni. Fakhtalata Allah Ta'ala cerita dunia ni. Ha, dunia yang mana yang perlu duduk sekaki dengan kita? Ha, tu Nabi sebut dalam hadis depan tu. Illa Nabi kata. Ha, illa tu maknanya selepas daripada illa tu yang tu tak dilakna oleh Allah Ta'ala. Walaupun dunia. Ha, walaupun kita duduk duduk buat benda yang selepas illa dalam hadis depan nanti. Semua tu dibuat buat dalam dunia juga. Zikrullah dalam dunia lah. Duduk dengan orang alim dalam dunia lah. Jadi orang menuntut ilmu agama pun dalam dunia lah. Semua tu buat dalam dunia. Tapi yang ni Allah Ta'ala tak laknat. Duduklah selama mana pun nak duduk dengan orang alim. Duduklah selama mana pun nak duduk sebagai seorang pelajar. Sampai daripada mula-mula eh, -mula sampai mati pun duduk dalam keadaan belajar je. Ah, yang ni Allah Ta'ala tak laknat. Ha, tak lah nak daripada pagi sampai malam duduk dengan mengaji ya kita. Dah tak ada kerja. Kita orang pencin dah. Celak mata cari buku pergi mengaji. Orang mengajar hari ni bukan hari apa hari apa hari cuti Sabtu Ahad saja. Ha, orang mengajar hari ni hari weekday pun orang mengajar, weekend pun orang mengajar bukan mengajar kuliah maghrib saja sekarang ni bukan apa bukan kuliah apa kuliah subuh saja sekarang ni kuliah duha kuliah tu macam-macam kuliah ha dia bangun pagi celik mata cari buku pergi ngaji habis pukul 10 rehat berhenti sambung pula lepas zuhur berhenti lepas zuhur sambung pula lepas asar ha saya ingat dulu gitu masa duk ngaji dengan Syekh Fuad Kamaluddin Al-Maliki bawa beg atas belakang ni bubuh kitab sebab Syekh baca kita ni sikit, kita ni sikit, kita ni sikit. Bawa beg atas belakang. Gi daripada pagi, keluar lepas subuh tu kan? Balik sekejap. Ada ruang rehat, balik sekejap. Lepas tu gi pula lepas tu, balik pula. Gi pula lepas tu, balik pula. Lepas, lepas maghrib, sampai isyak. Lepas isyak, ada lagi ngaji. Duduk dalam keadaan macam tu, walaupun dunia tu, dunia lah. Sebab apa kita duduk atas dunia? Memang kita jadi khalifah atas dunia ni tak dilaknat oleh Allah Ta'ala. Cuba tukar. jelek mata, duduk kedai kopi. Ah, cuba tukar, cuba tukar. Tukar contoh, tak kata siapa-siapa ni tuan-tuan eh. Contoh. Jelek mata, duduk kedai kopi. Rapat ke Zoho baru balik. Tuan-tuan kan boleh faham ke bahasa ni? Ah, faham ni? Keedah sikit-sikit tu. Ah, Rapat Zoho, nak masuk Zohor, balik dia. Sebab apa? Kalau duduk situ, malu ke orang. Apa orang nak pergi semain Zohor, tengok. Dia ni daripada pagi tadi. Aku duduk beli roti cana, dia duduk. dah. Aku nak pergi semain Zohor, duduk sini lagi. Dia balik sekejap. Malik, semunyi, duduk dalam rumah dia. Dia semayan, kau tak semayan, tak tahu ah. Kan? Cuma lepas daripada Zohor, dia pergi pula. Lapak kasar, dia balik pula. Lepas tu pergi pula. Agak-agak, dia ni dirahmati kau dilaknati. Ha, dunia dia tu. Asah ah, dunia dilaknati sia-sia hidup. Sia-sia hidup umur apa berapa jam kita habiskan benda tu seharian kita semua tu adalah sia-sia tak jadi bekas akhirat langsung. Itu ah, contoh nak suruh mudah kita faham. Jadi Allah Taala bila cerita tentang dunia ni dia umpama air yang tak lama pun dia duduk atas daratan tu dia akan hilang. Dia akan bercampur dengan tanaman daripada apa yang ada dah sedia ada dalam tanah tu dan tanaman tu kata Allah Taala ikhtala tabihi nabatul ard dia bercampur bercampur dalam keadaan kita boleh pisah ha, kita boleh pisahkan dia kemudian kata Allah Taala nabatul ard mimma yaakulun nasu wal an'am ah tanaman-tanaman yang tumbuh daripada hujan tu ada tanaman yang dimakan oleh manusia ada tanaman yang dimakan oleh haiwan kemudian kata Allah jika hatta idha akhadhatil ardu zukhrufa wa zayyanat. Ah bila dah tumbuh daripada hujan tadi. Ah ha, pokok-pokok, tanaman-tanaman cantiklah. Zukhrufa ni, ni maknanya perhiasan, jadi perhiasan. Wa zayyanat, zinah, zinah ni maknanya jadi perhiasan, jadi cantik. Keluar pokok sakura. Pokok sakura Jepun keluar. Nampak duduk apa, warna apa eh pokok sakura ni? Pink eh? Ha, pink boleh jadi warna putih pun boleh jadi ada ko. Macam macam kalau tempat kita kat dulu pokok apa? Bunga apa? Bunga kertas eh? Ha, bunga kertas tu lah. Aa, yang warna-warni tu. Warna merah ada, warna orang ada, warna putih ada, warna apa macam-macam ada. Kalau orang pandang kat jawab dia, musim dia berbunga warna-warni. Ha, kalau di negara Arab, aa, apa kalau di Jordan dulu saya ingat, aa, kalau musim bunga, bunga Ros. Ah, Tengah-tengah laman universiti tu musim bunga kat lah. jawab dia penuh. Pelajar Malaysia kita duduk bergambar ada. Ah, sebab apa? Jarang nak bertemu dengan bunga ros ni. Yang warna-warni. Ah, dia ada musim bunga. Bila mari musim rus tak ada. Ah. Musim bunga cantik. Bagai-bagai warna bunga ros ada. Ah, pakai duk ambil gambar. Gitu lah umpama dia. Bila turun hujan. Tumbuh-tumbuh-tumbuhan yang cantik menghias tanah bumi kita ni. Tapi Kata Allah Ta'ala, وَظَنَّ أَهْلُهَا أَنَّهُمْ قَدِرُونَ عَلَيْهَا Penduduk-penduduk yang ada ni, kita, kita, kita ni, kita ni, duk menyangka, bila dah tanaman-tanaman tu -tanaman tumbuh, yang jadi makanan-makanan kita manusia, ataupun yang jadi makanan-makanan haiwan, yang jadi makanan kita manusia ni, kita dah berasa so kita boleh ambil hasil lah. Ha, tapi Allah Ta'ala kata, Ataha amruna laylan au nahara. Tiba-tiba. Ha, tu. tu nak bagi tahu dunia ni pendek sangat masa dia. Habis-habis tempoh tu. Kata Syekh Sa'rawi, kenapa Allah Ta'ala buat perumpamaan tentang dunia ni? Sebab kita boleh jadi tak tahu tentang awal dunia. Kita mari orang tengah-tengah dah ataupun mari di hujung-hujung dah. Dan kita boleh jadi tak akan sampai ke hujung dunia yang sebenar. Kita mari, kita bukan sezaman dengan Adam. Kita mari zaman zaman bila dah kita? Berapa generasi dah kita ni? Mari sini, maknanya awal dunia kita tak tahu bagaimana. Begitu juga kita hidup di akhir zaman sekalipun, kita tak tahu kita akan sampai dah ke zaman apa? Di sangka kala yang pertama tu. Matinya orang-orang yang beriman. Kita tak sampai mungkin. Jadi kita tak tahu bagaimana keadaan dunia. Jadi Allah Ta'ala nak cerita ni. Supaya semua yang baca Quran tahu, gini ya sebenarnya dunia ni. Pendek sangat ya. Daripada turun hujan, bila hujan tu dah menyerap masuk dalam tanah, tumbuh-tumbuh-tumbuhan, kita yang menanam ni, kita berasa kita dah boleh ambil hasil, tak sempat ambil hasil rupa-rupanya. Ataha <Sessizuk> amruna laylan au nahara. Kami datangkan perintah kami apa perintah Allah taala ulama sebut amruna situ ulama tafsir kata arih Ar awil matar Allah taala buat mangi wa apa bawa datang angin kencang ataupun Allah taala bawa datang hujan yang lebat sehingga angin kencang tadi meng, apa angin kencang tadi memusnahkan tanaman ataupun air yang banyak banjir tadi memusnahkan tanaman aa, maka faja'alna hasidan ka'allam tagnabil ams Sehinggalah tanaman tadi jadi supo macam tak pernah kita tanam pun. Supo tak wujud pun. Tak pernah ada pun sebelum ni tanaman tersebut. Kita tanam elok-elok ataupun tumbuh dengan sebab air hujan tadi. Bila mari angin, bila mari air banjir, apa banjir banyak. Seolah-olah kata Allah Ta'ala. Macam tak ada tanaman pun yang kau tanam sebelum ni. Habis licin gitu lah. Ha, supo duk banjir Johor ni lah sekarang ni. Ha, tak dijangka tu. Ha, berlaku siapa apa? Siapa 50 ribu orang yang dipindahkan. Ha, 40 ribu lebih dipindahkan di PPS tu. Mana dijangkau tu? Semua kawasan di Johor tu berlaku banjir besar itu. jadi habis segala tanaman sampai kerajaan negeri minta supaya diberi moratorium. Ha, Tuan-tuan duduk follow berita tu kan. Aa, minta supaya diberi moras sebab apa? orang yang haiwan ternak tuan tengok-tengok dalam berita lembu berapa berapa ekor apa apa Duduk atas air tu kembung dah puruk-puruk, nak pecah dah puruk. Mati dalam keadaan lemah juga, serupa dengan orang juga. Ada perempuan naik kereta, hanyut dengan kereta, mati dalam kereta tu. Benda tak dijangka, begitulah ibaratnya. Tanaman yang asalnya molek, bila mari air, kering air tu, tak ada tanaman. Ha, Seolah-olah seperti tak pernah ditanam pun. Itulah dunia kata Allah. Ha, sekejap sangat je usia dunia ni. Ha, tapi bagi orang yang cintakan dunia, asyik dia dengan dunia. Seolah-olah tak mati. Tuan-tuan ha, yang hidup dengan ilmu, yang hidup dengan aman ni je, duduk berasa, tak lama dah nak mati. Sebab apa? Seorang demi seorang, ahli jemaah oh, seorang ni pergi. Kita duduk semayang jenazah dia sendiri, kita pergi melawat dia meninggal. Seorang-seorang pergi -seorang usia kita ni, seorang-seorang dah pergi. Sahabat-sahabat kita duduk pergi dah seorang demi seorang. Kita pun berasa kita pun tak lama dah. Tapi orang yang asyik dengan dunia, orang yang asyik dengan dunia, bagi dia seolah-olah tak ada penghujung dunia ni. Seronok dengan dunia, mengaji tak ambil tahu, tak pernah mengaji. Apa lagi? Soh kau nak beramal, mengaji pun tak. Mengaji pun tak pernah, tak pernah terfikir, tak ada, ada tak ada dalam agenda diri nak pergi mengaji. Tuan-tuan ni ada juga dalam agenda. Paling-paling tidak kuliah maghrib, Paling-paling tidak antara maghrib isya aku nak duduk dengan orang ngajak. Ah ha, ada orang yang hanyut dengan dunia, tak ada dalam agenda dia nak mengaji, nak kenal Tuhan. Ah ha, tu yang keluar tu, cerita mentega terbang tu. Tonton tengok tengoklah ha, cerita tu, skrip dia. Orang dah buat dah skrip, apa orang dah tulis balik skrip dia, orang dah orang dah kat-kat dah dia punya skrip tu. Ha, macam mana dia kata apa? Dia suruh anak dia, "Kau pilihlah agama mana yang kau nak pilih." seolah-olah agama lain juga adalah agama yang apa yang yang setaraf dengan Islam boleh pilih padahal agama lain tak ada nilai cuma kita bercakap dengan masyarakat je kita tak sebut gitu mana lagi agama yang boleh diterima di sisi Allah Taala sedangkan Allah Taala sebut dah Islam boleh ditawa pada anak dia kau fikirlah kau pilihlah agama eh, yang mana kau berkenan banyak lagilah yang apa yang, yang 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 apa yang orang dah cuba keluarkan Uh, apa buat ringkasan sebab kita kalau dengar 1 jam 40 minit ni kita bukan jenis layan movie. Ha, jadi satu jam 40 minit takkan kita nak mengadap tengok cerita tu sebenarnya. Jadi orang tolong keluarkan kad-kad cerita tersebut. Ha, jadi banyak banyak apa banyak benda-benda yang yang apa yang melibatkan seolah-olah kita ni diberi pilih. Nak agama apa? Ha, kita dah orang Islam ni tak boleh beri pilih dah. Kita yang dah Islam ni, kalau orang Islam tengok, anak-anak remaja tengok, kita ni tak boleh diberi pilih dah. Tak ada pilihan. La ikrah hafiddin itu guna untuk orang kafir. Kita ni tak diberi pilih. Tukar je agama, mengaji di dalam kitab mastika hadith. Tukar je agama, hukum dia bagi, panggil dia. Biar dia taubat dulu. Bagi tempoh 3 hari ada ulama kata 20 hari ada ulama kata. Panggil siapa-siapa yang boleh bagi counseling pada dia, bagi nasihat pada dia. Kalau dia convert pada Kristian, ha, orang Kristian yang masuk Islam, panggil dia bagi nasihat. Tak ada apa pun dalam Kristian. Kalau dia convert pada Buddha, ha? panggil orang Buddha yang masuk Islam, bagi tahu dalam Buddha tu tak ada apa pun, semua sesat, semua salah. Beritahu pada orang yang keluar daripada Islam ni, murtad. Kalau itu cara boleh mengembalikan dia pada Islam. Bagi tempoh 3 hari 20 hari. Tak boleh juga hukum Islam ada. Man baddala dinahu apa man baddala dinahu faqtuluh. Tu ajaran nak kamu aja. Suruh bunuh kawan ni. Sebab apa? Penyakit ni bahaya ni. Lebih bahaya daripada penyakit-penyakit lain ni. Ini penyakit paling bahaya sekali ni. Penyakit bawa benda syirik. Ha, sebab tu orang yang sensitif soal Islam, soal murtad, dia tak boleh tengok benda ni. Ha, ini bahaya kepada generasi-generasi generasi muda. Generasi muda tak mengaji pula. Ha? Hmm, jawab dia. Islam boleh pilih. Hei, kita ni duduk dalam Islam. Jawab dia. Berasa apa? Berasa sempit lah. Ha, nak apa? Nak, nak, uh, nak zina tak boleh. Nak itu, nak ini tak boleh. Banyak sangat larangan dalam Islam. Ramai orang Islam cakap itu. Ha, berasa apa? Berasa Islam ni menyekat kehidupan. Jadi nak bebas. Ha, nak bebas. Ha, tu apa orang-orang muda hari ni nak bebas, tak nak dikongkong. Hatta agama pun nak bebas juga. Ha tu siapa aja tak tahu. Ha, bila dah agama nak bebas juga, ha, boleh tukar-tukar agama yang ni bahaya dalam masyarakat itu. Nak ceritanya kalau kita tak duduk dengan ilmu, kita boleh terjebak dengan benda ni. Tapi sebab kita ni duduk dengan ilmu, celak ilmu, sebab tu kita nampak yang betul, yang tak betul. Kita kena ni dunia ni tak lama dah, ni cerita bahagian dunia. ah dunia ni tak lama dah, kita tahu yang kita ni semakin apa, semakin pendek usia, semakin nak mati. Sebab apa? Dengan sebab kita ngaji. Tanda-tanda ha, -tanda, pun mari dah, sakit pun ada dah, sikit-sikit, uban pun ada dah atas kepala kita. Itu ha, maknanya, usia kita makin apa makin lama makin hampir kepada kematian. Jadi apa yang menguntungkan kita? Ha, ilmu menguntungkan kita. Ha, dengan ilmu beramal dengan ilmu tu semua menguntungkan kita. Ha tu dah buat tu. Dah buat mengaji sikit, buat sikit, mengaji sikit, buat sikit. Ha, tahu malam ni malam ni susah syaban. Oh beramal malam ni. Ha, walaupun kita tak buat baca Yasin tiga kali, tak apa tak buat. Tapi malam ni malam istimewa ni. Ha, malam nazrah ni. Malam Allah Ta'ala tilik dan pandang hamba-hamba dia. Jangan kosongkan malam ini dengan ibadah. Penuhkan dia dengan ibadah. Daripada pagi, daripada mula tadi maghrib sampai subuh pagi esok. Penuhkan dengan ibadah. Sebab tu kalau tanya saya, orang apa? Kalau saya jawab pada tuan-tuan, malam Melayu apa? Malam Nisfu Syaban ni, apa yang perlu dia buat? Hidupkan seluruh malam. Kalau saya jawab pada tuan-tuan. Sebab apa? Tuan-tuan ni orang yang faham dah. Tapi kalau orang yang tanya tu orang yang jahil, suruh so dia baca Yasin ya? Suruh so dia baca Yasin. Berapa kali lah baca Yasin? Ah ha, sekali, ah ha, sekali, baca sekali tak apa dah. Daripada dia duduk kedai kopi, baik dia baca Yasin sekali. Kalau dia kata dua kali boleh, ha, baca dua kali. Dia kata boleh tiga kali, ha, baca tiga kali. Berapa kali boleh? Sepuluh kali, ha, sepuluh kali baca. Tapi kalau jawab pada tuan-tuan ni, bukan suruh baca Yasin. Kalau boleh khutam satu Quran malam ni. Ini ni bukan orang biasa-biasa bercakap. Muhadif. Cerita tentang apa malam Lailatul apa malam uh, 15 Syaban ni. Istimewa. Syekh Awad Mangkus Muhadif pun menyokong pembacaan Yasin tiga kali apa tiga kali pada malam ni 10 Syaban. kita tak apa sebab, sebab apa? Sebab kita buat benda bermanfaat juga. Yang penting hidupkan malam ni daripada terbenam matahari tadi sehingga terbit fajar pagi esok. Aa, sebab malam ni malam nazrah Aa, malam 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 Allah taala melihat hamba-hamba-Nya yang tekun mana-mana yang tekun Allah taala akan buka lagi jalan hidayah untuk dia. Ha, tu kita dapat hidayah. Ketekunan kita Allah taala buka jalan hidayah untuk amal lain pula, amal lain lagi, tambah-tambah amal. Yang ni bekal untuk akhirat kita. Adapun yang lain, yang lain tengok adakah menguntungkan kita ataupun tidak menguntungkan. Tak menguntungkan hidup ini kata Allah taala sangat-sangat singkat umpama tanaman yang kau tanam tadi bila datang jauh air hujan yang lebat banjir yang lebak, apa banjir yang yang besar jawab dia habis seolah-olah engkau tak pernah tanam pun tanaman tersebut. Ha ta alam bil ams. Kadzalika nufassilul ayati liqaumi yatafakkarun. Ha, Allah Taala tutup ayat tu, Allah Taala kata begitulah Allah Taala menjelaskan ataupun perincikan tanda-tanda kekuasaan kami kepada orang-orang yang berfikir. Ah ha, tu untung orang yang baca Quran, faham Quran, tu sekadar tu ya dunia. Tak apa tak ta ada untung sikit pun kalau kita ambil dunia lebih daripada akhirat. Nabi sebut dalam satu hadis. Nabi kata apa? Nabi kata di akhirat nanti antara peristiwa yang nabi cerita dah pada kita di dunia ni, benda ni akan berlaku di akhirat. Nabi kata di akhirat nanti Allah Ta'ala akan ambil bi an'umi ahli dunia. Orang yang apa ahli dunia yang paling diberi paling banyak diberi nikmat oleh Allah Ta'ala. Nak kata wugi kita duduk dalam nikmat dunia yang banyak. Tapi Allah Ta'ala ambil ahli dunia yang paling banyak nikmat ni. Kita duduk dah lah. Ha, <laughs> sebab kita bukan banyak pun. Ha, ni yang paling banyak nikmat Allah Ta'ala ambil. Kemudian Allah Ta'ala perintahkan malaikat. Selam orang ni di dalam neraka. Ramsah. Ramsah ni maknanya sekali selam. Sikit lah. bubuh dalam apa? Bubuh dalam neraka. Lalu ditanya kepada orang tersebut. Masa aku selam kamu tadi. Mu nampak dah ada satu khairan dalam tu. Mu nampak dah ada kebaikan dalam neraka tu. Ha, sebab mu duduk dalam nikmat tadi. Dan ketika dunia. Sehingga engkau abaikan akhirat. Sekarang ni aku bubuh dalam neraka. Engkau rasa tak ada tak nikmat yang ada dalam neraka tu. Tak ada dia kata. Oh. Tak ada langsung nikmat. Nak cari mana nikmat di, di dalam kawasan neraka tu. Sebutlah neraka apa pun. Di paras mana pun duduk. Semuanya bukan nikmat. Semuanya adalah azab. Lalu diambil manusia yang paling teruk diuji oleh Allah Ta'ala di dunia diselam di dalam syurga. Maknanya dimasukkan ke dalam syurga se sekejap, dikeluarkan. Ha, kamu rasa tak ada nikmat di dalam syurga? Oh, dia kata sangat-sangat banyak nikmat dalam syurga. ada untung apa. Ha, duduk ralik dengan dunia siapa tinggal akhirat. Duduk ralik dengan dunia siapa tak mengaji. Ha, ini saya sebut dah contoh. Ha, ini contoh-contoh mengaji. Contoh, -contoh mengaji. Ayat ni, Ka'alam tau nabil ams. Sebut dah di masjid. Ha ni. Kalimah ni bil ams ni kalau orang tak mengaji tak bunyi si tu. Ka alam bil ams tak bunyi si bil am. Banyak bukan ayat ni lah idza ja nasrullahi wal fat. Mana ha? Ha tuan-tuan duduk baca surah apa? Surah Al-Mul selepas daripada sembahyang Isyak. Ada perkataan yaqbid. Ha nun ada hujung tu tak bunyi nun. Haram hukum dia. Ha, sebab apa? Satu huruf Quran tu kan, kenapa tak bunyi pula? Setiap huruf Quran kena bagi hak lah ke? Ha, pas duduk dengan tak ngaji, baca macam-macam. Bukan tuan-tuan, tuan-tuan saya tak dengar. Sebab apa? Tuan-tuan makmum. Ni yang duduk jadi imam dah ni. Yang duduk naik jadi imam dah ni. Bukan imam sini lah. Ha, imam tempat lain. Kita duduk pergi semayang maghrib, pergi semayang isyak, pergi semayang subuh. Hari-hari kita tak mengaji. Hari-hari hari kita tak mengajar. Kalau imam-imam yang baca tak bunyi huruf. Fat berarti situ ha tak bunyi. kalau surah apa? Kalau surah Al-Mulk tak bunyi no. Haram hukum dia sebab dia satu huruf daripada Quran. Kita gugurkan suka-suka kita. Ha tu talaqi musyafaah. Oh kalau kita tahu kita kena mengaji benda banyak jawab dia tak ada masa. Tak ada masa dah nak duduk saja. Sebab apa? Umur pendek, Benda nak mengaji banyak. Benda nak tahu banyak. Huh? Super budak study last minute. Aha, esok paper kimia. Aha. Esok paper kimia. Budak nak jawab kimia esok. Dia baru nak study malam ni. Oh, jenuh capa lah buku. Buku ni berasa nak baca. Notan ni berasa nak baca. Yang ni berasa nak tengok. Aha, sebab apa? Last minute. Supa orang kita. Kalau kita baru sedar nak ngaji sekarang ni, oh banyaklah nak ngaji. Usuluddin nak ngaji, fekoh nak ngaji, amal ibadat nak baiki dengan fekoh. Pegangan kita nak betul dengan akidah. Tasawuf tak baiki lagi, jiwa kita nak suruh amal khabar. Ha, tu banyak lagi tu. Pah, Quran nak baca untuk semayang, fatihah wajib baca. Ha, nak kena mengaji, nak kena mendengar pada orang. Tahiyyat wajib baca juga, nak kena mendengar juga. Ah ha, tu berapa benda yang yang kalau kita mikir eh aku selama ni duduk kedah, duduk sembang, duduk rat, right, duduk kayuh basikal ya. Oh baru kita tahu sia sia semua tu. Bukan kata pada tuan-tuan yang tak mengajilah tuan-tuan tak apa tuan-tuan mengaji dah. Duduk kayuh basikal lepas tu pun tak apalah. Ini ngaji pun tidak, beramal pun tidak, duduk kayuh basikal. Duduk kena tayar basikal berapa inci contoh yo, Eh? tayar basikal jenis ni tayar basikal jenis ni tayar motor gini tayar kereta gini rim ni rim tu ah ha, tu semua dia tahu belako ah ha, dia tahu belako tanya sebuti ayat Quran tak tahu tanya sebuti hukum akam tak tahu ah ha, tu bahaya hidup gitu ah ha, bahaya kita menjerumuskan diri kita sendiri kepada kebinasaan sedangkan Allah Taala bagi peluang, bagi peluang, bagi ruang pada kita untuk untuk beramal, untuk baik ha, Baik. Ha, tu satu ayat Quran. Ha, lepas tu habislah insya Allah. Ha, sambung pula lepas raya haji. Ha, ada. Cuti raya puasa sebulan juga tak? Lah. Ada. Ha, cuti raya puasa biasa KS sebulan. Ha. So Syawal tak ngaji dul kaedah ha tak tahu tengok pada ajk kalau dia wasak hitam lagi, tak wasak alhamdulillah ha, kita duduk di rumah seronok juga duduk di rumah wallahu aalam wa